Yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim berkenan berangkat ke pra-mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-266 di Istana Negara. Menerusi hantaran di Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, mesyuarat Majlis Raja-Raja akan berlangsung selama 2 hari bermula esok. Mesyuarat itu akan dipengerusikan oleh Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukhris, Tuanku Munawir. Bersempena istiadat pertabalan Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sabtu ini, orang ramai di sekitar Kuala Lumpur dinasihat agar tidak cemas jika mendengar bunyi tembakan meriam. Ia merupakan tembakan meriam yang akan dilepaskan Regimen Artileri Dilaraja selama 2 hari di Istana Negara. Menurut Ketua Unit Komunikasi Korporat Jabatan Perdana Menteri Muhammad Faiz Sanusi, sesi raptai akan bermula pada Jumaat pukul 8.30 pagi. Manakala acara sebenar istiadat akan berlangsung pada Sabtu. Upacara yang membabitkan anggota ATM itu adalah lambang taat setia pasukan pertahanan negara kepada Yang di-Pertuan Agong selaku pemerintah tertinggi ATM. Kami, Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar, Yang di-Pertuan Agong bagi Malaysia, bersumpah dengan menafaskan wallahi wabillahi wataulahi. Biasan bega pancaran berpikat melimpah seri bagaikan permata. Pertabalan bermakna dinantikan rakyat, daulat tuanku di atas tahta. Saksikan istiadat pertabalan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim pada 20 Julai 2024 di TV1, saluran berita RTM dan RTM Click. MARA diminta terus meneroka potensi antarabangsa dalam industri halal yang mempunyai prospek besar menerusi program Gate to Global. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, kadar sumbangan industri halal kepada KDNK pada tahun lepas direkodkan 7.9% dengan jumlah ekspor produk halal mencecah RM53.72 bilion. Jumlah 1.426 trilion. Saya amat yakin MARA sendiri boleh memainkan peranan melalui Gate to Global. Jika dari tahun 2020 sehingga hari ini, sejumlah RM400 juta ringgit jumlah jualan telah disumbangkan kepada KDNK negara melalui syarikat Gate to Global ini. Saya ucapkan tahniah kepada MARA. Dan hari ini saya cabar Ketua Pengarah MARA dan MARA untuk menggandakan nilai ini. Saya harap di bawah panduan Pengerusi MARA, MARA akan berkemampuan untuk melakukannya, insyaAllah. Selangor lakar sejarah apabila diiktiraf sebagai negeri pertama memiliki aktiviti ekonomi melebihi paras RM400 bilion setahun dan menyumbang kepada penggerak ekonomi negara. Laporan Jabatan Perangkaan menyatakan ekonomi Selangor menyumbang 25.9% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK pada tahun 2023. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari berkata setakat Jun lalu sebanyak 33.7% daripada projek pelaburan dan inisiatif utama telah disiapkan. 66% berbaki berada pada pelbagai peringkat pelaksanaan dalam bidang-bidang utama. Way forward ke hadapan sudah pasti kita ada banyak lagi tanggungjawab yang patut dibuat dan saya rasa bukan hanya mengumpulkan menjadi satu semakin besar tetapi boleh fokus sebab kita ada bidang-bidang keutamaan yang berkembang, misalkannya e-dagang, misalkannya adalah ENE, misalnya FNB ataupun sebagainya.
Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Invest Selangor, Dato' Hassan Azhari Idris, pihaknya komited dalam mencapai sasaran nilai pelaburan langsung domestik DDI dan pelaburan langsung asing FDI sebanyak RM50 bilion menjelang akhir tahun ini. Bilion di sektor perkilangan dan perkhidmatan. Untuk sektor perkilangan, kita mensasarkan pelaburan di negeri Selangor sebanyak RM15 bilion. Dan untuk sektor perkhidmatan, kita menyasarkan sebanyak RM35 bilion. Sasaran itu katanya realistik berikutan pembangunan ekonomi semakin baik dan keupayaan negeri untuk menyumbang pada KDNK sehingga 0.5% tahun ini. RM512.6 juta berjaya dikutip sepanjang pelaksanaan program khas pengakuan sukarela PKPS 2.0. Kutipan bermula 6 Jun tahun lalu hingga 31 Mei lepas melibatkan taksiran cukai yang dilaporkan sebanyak RM1.29 bilion. LHDN turut meluluskan kira-kira 141,000 permohonan pengakuan sukarela melibatkan lebih 102,000 kes pembayar cukai individu. Pula telah menerima sebanyak 1,542 permohonan pengakuan sukarela dari pembayar cukai individu dan syarikat dengan jumlah cukai yang diikrar sebanyak RM229 juta. Hasil cukai yang dikutip oleh PKPS akan dimasukkan ke dalam kumpulan wang disatukan seperti mana lain-lain hasil cukai yang dikutip oleh kerajaan. Kerajaan katanya tidak berhasrat untuk melanjutkan program PKPS 2.0. Kementerian Pendidikan sedang meneliti cadangan mewujudkan skim bantuan sukarelawan bagi membantu meningkatkan penguasaan murid dalam bahasa Inggeris di kawasan miskin bandar, pinggir bandar serta pedalaman Sabah dan Sarawak. Menterinya Fadina Sidik berkata penelitian meliputi pelaksanaan di institusi pendidikan KPM agar selari dasar sedia ada. KPM juga akan mengenal pasti sukarelawan yang mempunyai kelayakan tertentu bagi menjamin kualiti pengajaran dan pembelajaran. Inisiatif seperti ini pernah dilaksanakan oleh KPM dengan melibatkan tenaga pengajar dari negara maju seperti Australia, Amerika Syarikat dan Korea. Untuk makluman ahli yang berhormat, di bawah Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 dan dasar memartabatkan bahasa Melayu memperkukuh bahasa Inggeris, KPM laksanakan pelbagai inisiatif dan program pembangunan profesionalisme untuk guru yang mengajar bahasa Inggeris. Susulan kematian mangsa buli siber A. Rajeswari atau dikenali sebagai Isha, seorang pemandu lori dan seorang pemilik rumah kebajikan dihadapkan ke Mahkamah Kuala Lumpur. Pemilik rumah kebajikan P. Shalini, 35 tahun, dijatuhkan hukuman denda RM100 selepas mengaku bersalah atas tuduhan dengan sengaja mengeluarkan kata-kata kesat menerusi TikTok terhadap Isha. Mengikut fakta kes, Shalini telah memfitnah mangsa dan membuat ugutan mencederakannya. Sementara itu, dalam kes sama, pemandu lori B. Satish Kumar, 40 tahun, mengaku bersalah atas tuduhan secara sedar membuat hantaran yang bersifat lucah. Bagi tuduhan kedua, Satish Kumar mengaku tidak bersalah atas pertuduhan mengaibkan ibu kepada Isha menerusi TikTok. Hakim membenarkan Satish Kumar diikat jamin. Sebutan semula kes pada 16 Ogos. Jabatan Immigration tidak akan berkompromi berhubung kawalan keselamatan terhadap kemasukan pekerja asing. Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Immigration Ismail Mokhtar menegaskan bahawa setiap individu warga asing akan disaring dengan teliti sebelum dibenarkan masuk untuk bekerja. Ia termasuk dari aspek kesihatan dan biometrik mereka. Untuk memastikan bahawa mereka yang masuk adalah mereka yang fit untuk sesuatu kerja tersebut. Satu dari segi biometrik tadi, mana kita tak, mesti ada pemeriksaan biometrik. Yang kedua, kesihatan. Sekarang ni setiap pekerja yang masuk itu akan diperiksa kesihatan mereka di luar negara. Dan dia masuk, kita akan semak lagi bahawa orang yang sama juga. Jadi perkara ini memang dah diambil kira dalam sistem kita. Dan kita berharap supaya bukan saja kita bantu negara, tapi kita biar orang yang datang itu orang yang memberi manfaat kepada negara.
Sebelum itu saya nak cerita mengenai fungsi. Sebanyak 79 unit motosikal elektrik atau e-bike bernilai RM169,450 dirampas oleh Kastam Selangor susulan pemeriksaan ke atas sebuah kontena di Pelabuhan Utara 3 Julai lalu. Penolong Ketua Pengarah Kastam Zon Tengah, Nor Lela Ismail berkata, pemeriksaan kontena bagi penyelundupan masuk e-bike berkenaan mendapati syarikat yang terbabit tidak mempunyai permit import untuk mengimport. E-bike ini boleh diimport dengan syarat mempunyai permit import dari MITI, ya. Dan perkara ini dijelaskan di bawah butiran 7 bahagian 2 jadual kedua Perintah Kastam Larangan Mengenai Import 2023. Kes disiasat di bawah Seksyen 135-1-A Akta Kastam 1967. Lebih 95% tiket perlawanan Piala Sultan Selangor melibatkan Aussie Selangor menentang Singapura sudah terjual. Perlawanan itu dijadual berlangsung di Stadium Merdeka Kuala Lumpur pada 17 Ogos ini. Pengurus pasukan Piala Sultan Selangor Tan Sri Abdul Karim Munisa berkata, pelbagai aktiviti menarik akan disajikan kepada penonton yang hadir. Setakat ini sambutan untuk Piala Sultan Selangor ini begitu hebat sekali lah. Tiket pun dah more or less dah habis lah, tiket yang grandstand dan juga tiket-tiket yang RM10 pun very limited yang dah. Yang menarik juga di samping membeli tiket ni, dia orang dapat kalau lucky draw lah, dapat boleh memenangi lucky draw yang sediakan berupa Honda City yang ditajak oleh Tanjung Balai dan juga 4 hari 3 malam percutian di Marriott Hotel Sabah dan juga di Hotel Noble di Melaka. Misi Cungkil Bakat Muda jadi agenda utama Kelab Polo Kuala Lumpur KLPC menerusi penganjuran Kejohanan Polo Kebangsaan KLPC Polo Fiesta 2024. Pengerusi Jawatankuasa Penganjur, Dato' Indra Mohamad Mo'iz berkata, kejohanan itu berjaya mengetengahkan atlet muda menjelang Sukan SEA Bangkok 2025. Kita sebagai club member of RMPA, kita ada ramai muda-muda kita yang lazimnya daripada club kita ni at least 50% of the national team datang daripada club kita for the past 3 years. So insyaAllah daripada club kita ada ramai. Anak saya seorang, ada lagi Daniel Esfahan, ada ramai lagi lah yang budak-budak yang minat, yang akan cubalah harap apa nasib mereka untuk dipilih untuk national team. So kita sentiasa ready untuk tunjulkan apa player dari club kita untuk dipilih oleh Royal Malaysian Polo Association. And kita bagi facility, kita bagi training, kita bagi exposure kepada semua apa peminat yang nak represent negara kita ataupun nak belajar untuk sahaja nak main for fun, lah orang kata. Diskriminasi golongan OQ di tempat kerja perlu dihentikan. Majikan perlu mengubah pandangan dan memahami keperluan golongan ini. Ini kerana mereka juga adalah kelompok masyarakat yang mempunyai kelebihan dan potensi tersendiri. Namun tanpa sokongan secara inklusif, mereka tidak akan mendapat peluang untuk menyumbang pada pembangunan negara. Ikuti laporan Farah Huda Sahiran. Kekurangan bukanlah penghalang untuk membebaskan diri dari kehidupan susah. Jadi golongan kurang upaya ini perlu diberikan sokongan agar mereka juga dapatkan peluang pekerjaan yang baik untuk masa depan mereka. Golongan ini ada yang mampu membuat pelbagai kerja, ada yang kreatif dalam bidang kepakaran mereka. Apa yang penting, sokongan kita semua untuk mereka. Menurut pekerja pembersihan SWM Environment, Muhammad Lukman Hashim, yang mempunyai masalah pendengaran dan bisu, majikannya sentiasa bersikap positif dan tidak pernah memandang rendah terhadap kekurangan beliau.
pernah berdepan dengan pelbagai diskriminasi di tempat kerja. Dia bersyukur majikan serta rakan-rakan di tempat kerjanya sekarang memahami serta berusaha untuk membantunya. Kebolehan Luqman menyelesaikan tugasan menjadi bukti kemahiran dan kemampuannya sama seperti petugas kebersihan yang lain. Mereka-mereka yang terutama golongan kurang upaya ni, terutamanya dalam kategori pekat bisu ni, kekurangan mereka hanyalah kepada pendengaran dan fizikal mereka sangat sangat baik. Dan mereka jika kerja-kerja yang seperti ini macam membersihkan ataupun ada beberapa kerja seperti kerja di industri, sebenarnya boleh syarikat-syarikat ni memikirkan untuk memberikan peluang kepada mereka. Dan diorang ni sebenarnya kreatif dan boleh berfikir dengan baik seperti orang normal seperti biasa. Kekurangan mereka kira-kira ada? Kalau bagi saya, diorang saling bantulah. Buat kerja sambil-sambing kerja dengan betul semua. Diorang kerja pun dengan keadaan baik semua. Bagi saya, dalam kawasan ni, jaga kawasan ni pun saya memuaskanlah bagi saya. Sebab apa, dia orang kerja pun tak ada yang susah. So, senang je berinteraksi dengan dia orang tu kan. Persis peribahasa, tidak memandang bulu, tidak melihat rupa. Majikan perlu adil dan tidak berat sebelah. Selain perlu memberi peluang kepada golongan ini untuk membuktikan keupayaan mereka. Laporan Farah Huda Sahiran, RTM.